chair, switch gears. We keep the hitters in the mainnya orang bawa motor. Pusing, pusing. Depan lagi, depan lagi. Insya-Allah. Insya-Allah. Cantiknya. Senyum. Senyum, duduk, duduk, duduk. 1, 2, 3. Satu lagi, 1, 2, 3. Okay. Ini mana kita kut? Hilang dan hilang. Cantiknya. Dia buka lampu ni 2 jam je. Ada mood. Eh bro, bukan ya. Mood apa? Tak ni video. Vivo, belilah Vivo. Nah.
Sana, bukan datang. Sana sikit. Sana. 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 Okay, 1, 2, 3. Okay, jap, jap. 1, 2. Jimat. Ni, malam terakhir. Mana datang yang mangga eh? Kau buang apa? Tapi like. Lepas tu kita boleh juga naik jambatan tu kat atas tu. Kena bayar lah tapi. Kena bayar. Eh, siapa nak jadi tank mo? Pergi naik. Bom je lah. Bila air banyak-banyak tau. Banyak-banyak air beli. Haus, saya nak air kosong. Ya, tu ya. Jom ya. Apa? Kalah motor ni. Sini saya ambil video. Bagi nampak background tu. Boleh. Orang daripada sana dan pusing. Kena pergi sana. Oh, jom. Ha, jom, jom, jom. Oh, iya lah.
Ini dah rekod tau. Dah rekod ni. Okay, selamat closing. Satu. Ha? Ki. Ki lah saya. Eh, sana lah kot. Sebab dia tengah ambil gambar. Nak bawa macam mana ni? Kena sorok-sorok lah. Duduk kat belakang dia. Angin lah. Tak boleh pun. Tak boleh pun. Kejap. Diorang tengah ambil gambar. Kamu kerja sebut begitu. Nanti dia suruh diorang panas sana. Nanti kamu tu. Jap. Ha, saya. Penuh. Jap. Jangan gerak tau. Jangan gerak. Okay. Apa kami je ambil video sini. Video BTS behind the scene. Kami sentiasa awal. Allah selamatkan kamu. Allah selamatkan amin. Allah selamatkan kamu. Dia tak hidup. Alah buat tiup lah. Wish doa dalam hati. Doa dalam hati. Main campak-campak boleh lagi. Swat. Jatuh. Gambar berganti je. Foto kek awak ambil gambar, kita ambil video. Alamak, ingat nak ambil? Suap je. Sorang sikit lah. Dia apa? Daripada yang minggu RZ member 4.0. Mana tengok. Baik. Tengok. Ni pergi kencing. Jangan. Terbalik. Tak nampak. Sekejap. Okay.
Pegang lah, pegang, pegang kek, pegang kek, pegang kek. Jom, Ari, masuk ni. Gambar. Benang ni tau, kita ambil video je. Situ, situ. Kamera dulu eh, baru ambil video. Tak, video tengah ambil. Okay, jom. Sini, sini, panas situ. Okay. Sebab nak kena ni, sebab cahaya kan, eh. Nak kena adjust cahaya sekejap. Apa dia? Gerak. Pun boleh. Daripada pukul 6, pukul 3.30, pukul 2, pukul 1. Pukul 1 pun boleh. Gila tu. Kek apa tu, Bi? Makan, makan. Jauh je. Dia askim, askim. Coklat apa? Ni kena makan. Coklat indah askim, askim. Askim. Dia askim. Oh, makan, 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 makan. Potong lah, makan. Kakak. Eh, ni. Jom makan kek. Ada. Kakek, jom. Kakek, cuba. Pakai kek. Dapat IG lah. Apa? Ngorek? Ngorek awet. Ya, cik ke Allah. Kau pergi mana? Amy, dia jual minyak. Belakang ni. Oh, jauh. Belakang ni, naik turun. 1 kilometer je. Nak jalan kaki. Surprise tak? Surprise tak? Mei, awal Mei. Esok kan, hari. Esok tak payah sambut dah lah. Jimat-jimat. Yang penting Adik ada tahu ni apa tau. Tu, yang putih tu. Haa, betul. Itulah Adik-adik. Adik-adik. Yang putih tu. Haa, letak pun ada air. Alam lekit sikit je. Haa, mah. Sedap. Cik Anika, secret. Yes. Tak tahu Remy dapat awet. Oh, ni. Okay, boleh. Awet secret resepi. Azri. Azri memang dapat kalau dia jahat. Dia tolak jangan. Asal lagu. Saya sambung je. Saya penyambung. Kenapa nak makan ni? Oh, itu pula. Tiba-tiba dalam handphone dia ada nama S ke apa ke? Siap. Secret resepi. SR. Lepas ni dia tengok. Secret resepi. Artis, artis, artis. Birthday boy. Birthday boy. Ha, doakan saya for the third baby coming soon. Coming soon the third baby. Keluar, keluar twin. Sekali twin. Ini dia baru nak belajar bawa motor. Duk mati-mati. Boleh lah Mi. Nak buat apa jadi empat balik? Tu. Okey, kena bagi kat orang. Tak. Dah mana? Okey, tak habis. Satu tak bagi kat orang. Mi, mi, mi. Yo. Pergi, pergi ikut. Pergi, panjangkan lah. Pergi, ikut ke sana.
Ni seorang lagi. Masih ah. Sama biar dah. Ni adik. Ah boleh. Bang mai. Bagi cek sikit bang. Bagi anak-anak. Ada ni pasti ke apa? Tak. Bagi anak. Oh, ayah di. Boleh balik atas ni. Atas ni. Kita pinggan tak ada ni. Oh boy. Okey. Sama. Orang memang duk Eh, jap. Dia bukan macam tu. Ni naik sini. Okey, ni kat sini. Selit sini. Ni pun selit. Ni bawah. Oh. Oh, kau bila kau kerja kedai kek? Awek Remy ajar tadi. Tunggu tuition. Tunggu tuition. Ambillah kau, balik kan tu. Tutup atas dulu. Tak, sini. Ha. Oh, tutup ni dulu. Ha. Oh, inilah. Mau masuk ni. Masuk ni selip bawah dia. Okey, okey, okey. Oh, betul lah. Okey. Dia orang ni motor macam mana nak bawa? Makanan terakhir kat tengah nu. Bang, bubuk kalau bahasa orang Terengganu apa bang? Bubuk. Bubung. Kalau makan? Bubung. Okey. Itu kat Kelantan. Makan. Makanan terakhir di Terengganu. Apa? Dia ada ayam kan? Ada? Jagi dia datang. Eh, ayam semua special eh? Semua sama. Bismillahirrahmanirrahim. Selamatkanlah perjalanan kami. Amin. Oh, dah. Sedap tu. Losong tak dapat. Tak itik. Leko dapat. Takpulah. Tak itik semua tak dapat. Lepas lagi. Panas ni lah. Kalau kau lepas eh.